macam tu dan dia kisah macam tu sempur entah macam ni kan dia ke sana awal suri dia ke dia cik dulu dua cik dia cik si cik dia mahu jual tu tu nama tu sungzi yang orang nak buat ke sana tu tanah tu yang ada tu tu ni yang cik sampai mana tu sama kau yang buat je dia test test tu show dia cik ni nanti yang aku main tua ni yang cik sampai 我们去参选的这些车子，也是创业的，比较多的。就是那地，这边这个建筑的嘛，这些车的比较多。第一，因为新的项目，像长乐路，第二个，前面的租金也不简单，第三个，这个，青，西宋，排队啊，长乐路，那最难搞的这个情况下，你想把你们这边的都打，你的。 长乐路这边，其他搞不出。像我们呢，就，大家就是把那点的，那个嘞，那我确实学一点那个，那点那我确实，要我其他学一下，就是些，反正，长乐路不打那有的了，很多路不打那个去修的，这些嘞。